Main game lah dulu, bagi makan lembu, tanam pokok. Dah start ke ni? Sorry, minta maaf. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam aman kan? Macam biasalah. Episod Retrologi yang ke-6 kali ini, Nisa akan bawakan korang apa benda informasi, trivia, kejadian-kejadian yang berkaitan dengan dunia teknologi yang berlaku dulu. Betul apa yang menyumbang daripada sekarang kan? Memang macam tu. Dan perkara pertama yang Nisa nak share lah mengenai radio. Pada 17 Oktober 1907, perkhidmatan radio pertama yang merentasi lautan Atlantik ni telah diwujudkan. Dan pada masa tu pusat pemancar di Amerika Utara yang terletak di Nova Scotia tersebut bernama Marconi Tower. Marconi macam nama makanan pula kan? Dan pada hari tersebut, sebanyak 10,000 patah kata berjaya dihantar menerusi gelombang radio. Dan kejayaan Guglielmo Marconi yang bergiat dalam eksperimen sebegini sekaligus memacu komunikasi antara benua sehingga sekarang. Kalau dia tak start buat radio macam ni, kita tak ada ni nak dengar radio luar negara. Radio dalam negara tak ada kan? Jadi terima kasihlah kepada orang yang telah mencipta segala-galanya kan? Jadi untuk gamers, kan kita nak cerita pasal Nintendo, Nintendo Entertainment System atau dikenali sebagai NES. Jadi konsol permainan 8-bit ni muncul pada 18 Oktober 1985. Siapa yang berkongsi tarikh dengan konsol NES ni? Dah 30 tahun ya, jangan nak tipu. Pernah tak main tenis, dahan, excite bike, ice climber semua tu lah. Nisa tak tahu sebab ni bukan zaman Nisa kan. Jadi itulah dia, NES. Jadi konsol ni dulu sangat-sangat famous sehingga kemunculan konsol 16-bit yang telah pun Nisa cakap minggu lepas, iaitu Sega Mega Drive. Ini lama lagi daripada Sega Mega Drive tu ya. Dan apapun, konsol NES ni juga telah mencipta watak Nintendo yang ikonik seperti Super Mario Bros, Legend of Zelda dan juga Final Fantasy. Ni ramai ni famous ni tahu ni. Seterusnya nak cakap pasal bukan one ya. IMDb. Siapa tak tahu, peminat-peminat filem mesti tahu IMDb. Pada 17 Oktober 1990, laman yang memuatkan pelbagai maklumat mengenai filem drama telah dicipta oleh programmer yang bernama Cole Needham. Maklumat seperti rating filem, pelakon, pekerja sebalik tabir dimuatkan dalam laman ni. Jadi sampai sekarang pun laman IMDb yang dimiliki oleh Amazon ni memiliki data lebih daripada 3 juta filem dan lebih daripada 6 juta pelakon segala-galanya dalam tu. Dan laman ini juga membolehkan pengguna umum menghantarkan maklumat berkenaan filem dan pelakon yang lain-lain lah. Macam Nisa sendiri nak tengok filem, tengok nak tahu berbala ke tak, check out. Bukan Wan, IMDb ni check rating dia okey ke tak, best ke tak kan. Dan seterusnya, pada tahun 1958, sorry, kita mungkin sibuk sukan Commonwealth ya dekat Malaysia masa tu. Tapi pada tahun 1958 ni, NASA iaitu agensi Amerika Syarikat yang bertanggungjawab untuk penerokaan angkasa lepas telah pun melancarkan kapal angkasa Deep Space 1. Deep Space 1 ini menggunakan enjin tujahan ion yang tidak pernah digunakan pada kapal angkasa yang lain. Majulah kan masa tu. Orang lain tak guna, dia guna. Deep Space 1 berjaya melaksanakan tugasnya untuk menjejak arah asteroid Braille dan komet Borelli dan ditamatkan perkhidmatannya pada 18 Disember 2001. Baiklah, seterusnya kita cerita pula pada 1999, 19 Oktober. Maxis telah melancarkan jenama prabayar Hotlink. Siapa tak tahu Hotlink masa tu first time dia keluar 1999. Yang saya ingat lagi, ya Allah, dulu prepaid ni SIM card tu mahal tak? Pernah cecah 200, pernah cecah 100. Lepas tu masa tu Hotlink baru-baru kan guna Siti Nurhaliza kan. Nyanyi lagu kan, apa iklan Hotlink semua tu. Jadi siapa yang masih ingat masa tu first time lah ada kita ada prepaid kan, Maxis telah melancarkan. Sejak daripada tu kita start guna SIM card. Sekarang ni SIM card orang bagi free pun kita tak nak, semua kita dah ada number kan. Baiklah, dan akhir sekali pada 24 Oktober tahun 2003, sekitar 12 tahun yang lepas, kapal terbang Concorde, bukan hotel tu eh, kapal terbang Concorde melakukan penerbangan terakhir daripada Edinburgh ke Heathrow. Jadi kapal terbang Concorde merupakan kapal terbang komersial dengan kelajuan supersonik. Ada macam game pula kan supersonik. Membolehkan penerbangan dari Paris ke New York mengambil masa kurang 4 jam. Sekarang ni Paris New York berapa jam lah kan? Berbanding penerbangan komersial biasa yang mengambil masa 2 kali ganda iaitu 8 jam. Pesawat supersonik ini dihentikan perkhidmatannya berikutan tidak ramai penumpang yang menggunakan pesawat ini di samping kemelesetan ekonomi dalam penerbangan selepas kejadian pengganas
pada 11 September 2001. Wah, ingat lagi tak masa tu apa benda yang meletup, apa benda yang terbakar? Ha, itu kita nak ceritalah. Kan? Ha, jadi mungkin pada masa tu ialah benda yang laju, benda yang pantas kan mahal. Maaflah. Benda yang laju pantas kan mahal. So orang tak guna sangat ni. Orang-orang yang ada berbilion-bilion duit, gunalah kan supersonik-supersonik ni. Ha. Jadi terima kasih kerana menonton Retrologi, kerana setia mendengar bebelan apa benda ni sama ngarut ni, tak tahu lah. Tapi ambil yang penting, iaitu informasi-informasi sejarah teknologi yang berlaku lah sebelum ni. Jadi jangan lupa, seterusnya episod kita ada lagi trivia-trivia yang kita akan sampaikan. Jangan lupa teruskan menonton Retrologi. Saya Nisa.